8 minus 4. A netoč se na té židli, prosím. 7 minus 6. 7, 1. 9 minus 1. 8. 6 minus 3. 3. 4 minus 4. 0. 9 minus 7. 2. 8 minus 6. 2. 7 minus 2. 5. 3 minus 2. 1. 7 minus 4. 2. Ne, opravit. 7 minus 4. 3. Super.